Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Najib pilihan terakhir selamatkan UMNO dan PH, kata penganalisis. Kuala Lumpur pembebasan bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak akan memberi manfaat kepada semua pihak dalam kerajaan perpaduan. Penganalisis politik Murray Hunter berpandangan Najib ialah aset strategi beku yang boleh digunakan bila-bila masa sekiranya diperlukan. Menurut beliau, keputusan berhubungan pengampunan dan pembebasan Najib akan dibuat atas sebab praktikal sahaja, bukannya atas tekanan dan desakan UMNO. Namun, semua ini adalah spekulasi kerana Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim sendiri belum membuat sebarang keputusan muktamad, katanya seperti dipetik daripada artikel yang disiarkan MySinchu baru-baru.